Hari ini, marilah kita belajar firman Tuhan di bawah subjek Hormatilah ibu bapamu. Marilah mengambil sedikit masa untuk memahami hukum kelima dalam 10 hukum Tuhan. Di Korea, Hari Kanak-kanak dan Hari Ibu Bapa disambut pada bulan Mei. Kita dapat melihat banyak acara yang berkaitan dengan keluarga, terutamanya jatuh pada bulan Mei. Bukan sahaja di Korea, tetapi banyak negara lain di seluruh dunia juga menyambut Hari Bapa, Hari Ibu, dan Hari Ibu Bapa untuk mengingati kasih sayang dan pengorbanan ibu bapa terhadap anak-anak. Mengenai bapa dan ibu kita, apakah kehendak Tuhan dalam mengajak kita untuk mengingati kasih sayang dan pengorbanan ibu bapa kita, dan bagaimanakah kita mengingatinya? Marilah mencari melalui Alkitab. Marilah melihat buku 2 Petrus, bab 1 ayat 9. Dengan demikian kami makin diteguhkan oleh firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Alangkah baiknya kalau kamu memperhatikannya, sama seperti memperhatikan pelita yang bercahaya di tempat yang gelap, sampai fajar menyingsing dan bintang timur terbit, bersinar di dalam hatimu. Yang terutamanya harus kamu ketahui, ialah bahwa nubuat-nubuat dalam kitab suci tidak boleh ditafsirkan menurut kehendak sendiri. Sebab tidak pernah nubuat dihasilkan oleh kehendak manusia, tetapi oleh dorongan Roh Kudus, orang-orang berbicara atas nama Tuhan. Marilah pergi ke buku 2 Timotius, bab 3 ayat 15. Ingatlah juga bahwa dari kecil, engkau sudah mengenal kitab suci, yang dapat memberi hikmat kepadamu, dan menuntun engkau kepada keselamatan, oleh iman kepada Kristus Yesus. Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian tiap-tiap manusia, kepunyaan Tuhan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Di sini, kita perlu memberi perhatian kepada penekanan Alkitab bahwa ia tidak berasal daripada kehendak manusia. Maksudnya, Alkitab berasal daripada Roh Kudus, yaitu oleh kehendak Tuhan. Bukankah? Kalau begitu, apabila kita melihat Alkitab dengan berhati-hati, dapatkah kita memahami mengapa Tuhan berkata tentang hormatilah ibu bapa kita? Hari ini, marilah kita melihat ajaran hormatilah ibu bapamu di dalam Alkitab. Marilah membuka buku Keluaran, bab 20 ayat 12. Hormatilah ibu bapamu. Di sini, ia berkata kita harus melakukan apa? Hormatilah ibu bapamu. Bagi sesetengah orang, mungkin ibu bapa sudah meninggal dunia. Dan bagi orang lain, ibu bapa masih hidup sekarang. Pada hari ibu bapa, kita harus membuat panggilan dan menyatakan kesyukuran kepada ibu bapa kita dan berbuat dengan mereka. Anda juga harus membelanjai mereka makanan yang sedap. Mengenai kasih sayang dan pengorbanan ibu bapa, mereka memberi makanan dan pakaian kepada kita secara percuma dan menjaga kita secara percuma sehingga kita membesar dan menjadi dewasa. Tetapi mereka tidak pernah meminta sebarang balasan. Mereka tidak pernah berkata kepada kita, "Saya biar kamu tidur di dalam rumah. Berapa banyak kamu akan bayar sewa? Saya memberi pakaian dan membesarkan kamu beberapa dekat. Kamu hutang saya pakaian." Hanya kerana mereka tidak meminta apa-apa, tidak bermaksud ibu bapa kita tidak berkorban untuk semua itu. Mungkinkah seseorang membesarkan diri sendiri? Inilah sebabnya Tuhan sendiri mengajak kita melalui Alkitab. Hormatilah ibu bapamu. Seperti ada tertulis, hormatilah ibu bapamu, supaya lanjut usiamu di bumi yang Tuhanmu kurniakan kepadamu. Seperti ini, Tuhan memberitahu kita bahwa Dia akan memberikan berkat-Nya kepada orang yang menghormati ibu bapa fizikal dan rohani mereka. Marilah melihat buku Ulangan, bab 27 ayat 16.
Apa yang akan berlaku kepada orang yang memandang rendah ibu dan bapanya? Terkutuklah orang yang memandang rendah ibu dan bapanya, dan seluruh bangsa itu haruslah berkata, Amin. Kita perlu menjadi anak-anak Tuhan yang menghormati ibu bapa kita, tidak kira mereka berada dalam apa-apa situasi pun. Oleh sebab pengorbanan mereka yang tidak terkira dan tidak dapat dilihat, kita dapat wujud pada saat ini. Melalui firman yang diberikan di dalam buku Keluaran bab 20 dan buku Ulangan bab 27, Tuhan mengajar kita, jangan memandang rendah ibu bapa kita, tetapi memberikan penghormatan kepada mereka setiap masa. Bahkan apabila kita melihat seorang anak kecil menghormati ibu bapanya, ia sangat menyenangkan hati. Namun, sesetengah keluarga berfikir, ibu bapa dan anak-anak harus menjadi rapat antara satu sama lain dan membesarkan anak-anak mereka menjadi manja. Apabila saya melihat anak-anak mereka dalam situasi yang malang ini, saya berasa sangat sedih. Melihat ajaran-ajaran Tuhan kita yang menciptakan manusia, kita dapat memahami bahawa setiap keluarga harus membimbing anak-anak mereka supaya tidak memandang rendah ibu bapa mereka, tetapi menghormati mereka. Jadi mengapakah Tuhan mengumumkan kepada umatnya untuk menghormati ibu bapa mereka melalui Alkitab? Walaupun ajaran itu telah diumumkan, tidak ramai orang dapat menepatinya. Namun, tidak haruskah kita, anak-anak syurgawi, menepatinya? Oleh sebab ia adalah firman Tuhan dan kehendak Tuhan, kita mesti dapat melakukannya. Syurga ialah tempat di mana orang yang melakukan kehendak Tuhan dapat pergi. Alkitab berkata bahawa segala sesuatu di bumi ialah gambaran dan bayangan apa yang ada di syurga. Bukankah? Jika ibu bapa kita di bumi ialah gambaran dan bayangan, siapakah realiti bapa dan ibu kita? Alkitab mengajar kita sejelasnya bahawa Tuhan ialah bapa kita dan ibu kita. Marilah pergi ke buku Matius, bab 6 ayat 9. Karena itu berdoalah demikian. Siapa? Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Ia berkata, siapakah bapa kita? Marilah melihat ayat 8. Jadi janganlah kamu seperti mereka. Karena siapa? Bapamu mengetahui apa yang kamu perlukan sebelum kamu minta kepadanya. Tuhan ialah bapa kita. Ia berkata dalam ayat 9 juga, karena itu berdoalah demikian. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Pada permulaan doa Tuhan, Yesus mengajar terlebih dahulu bahawa kita harus menghormati ibu bapa syurgawi kita. Namun pada masa sekarang, hubungan antara ibu bapa dengan anak-anak tidak sama seperti dahulu. Dunia ini telah berubah secara aneh, tetapi ibu bapa kita harus dilayan seolah-olah mereka berada di syurga. Kita harus selalu menghormati dan memandang tinggi mereka. Kita harus menjadi rapat dengan ibu bapa kita. Sudah tentu saya tidak bermaksud bahawa Anda harus menjauhkan diri daripada ibu bapa Anda. Tetapi memandangkan mereka mesti dihormati. Apabila Yesus datang ke bumi ini dan berkata tentang doa Tuhan, Dia mengajar terlebih dahulu bahawa kita harus menghormati ibu bapa kita. Ayat 9. Karena itu berdoalah demikian. Bapa kami yang di surga, bagaimana kita harus melayannya? Dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang empunya kerajaan, dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Melalui doa Tuhan, Yesus Kristus memberitahu kita apa jenis minda yang perlu kita miliki untuk menghormati Tuhan, yaitu Bapa kita.
Sudah tentu kita mesti taat kepada ibu bapa kita di bumi. Tetapi jika kita mengesan balik kepada ibu bapa kita, dan ibu bapa datuk dan nenek kita, dan lain-lain lagi, ibu bapa kita yang sebenar ialah Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, bukankah? Marilah melihat buku Ibrani bab 12 juga. Buku Ibrani bab 12, ayat 8. Tetapi jikalau kamu bebas dari ganjaran yang harus diderita setiap orang, maka kamu bukanlah anak, tetapi anak-anak gampang. Ayat 9. Selanjutnya, dari ayah kita yang sebenarnya kita beroleh ganjaran, dan mereka kita hormati. Kalau demikian bukankah kita harus lebih taat kepada Bapa segala roh, supaya kita boleh hidup? Di sini, apakah yang dikatakan mengenai Tuhan kita? Dia ialah Bapa kita. Tuhan ialah ibu bapa kita. Memandangkan kita memanggil Tuhan sebagai Bapa kita, apakah hubungan antara kita dengannya? Sewajarnya, kita ialah anak-anak Tuhan. Marilah terus mengenal pastikannya melalui Alkitab, yaitu ajaran Roh Kudus. Buku 2 Korintus, bab 6 ayat 17. Sebab itu keluarlah kamu dari antara mereka, dan pisahkanlah dirimu dari mereka, firman Tuhan, dan janganlah menjamah apa yang najis. Maka aku akan menerima kamu, dan aku akan menjadi siapa kepadamu. Aku akan menjadi bapamu, dan kamu akan menjadi anak-anakku laki-laki, dan anak-anakku perempuan. Demikianlah firman Tuhan yang Maha Kuasa. Dengan ajaran ini, kita dapat mengenal pasti bahawa Tuhan meletakkan kita dalam hubungan, yaitu Tuhan ialah ibu bapa kita, dan kita ialah anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan Tuhan. Pada bulan Mei ini, kita harus memahami sekali lagi bahawa hubungan keluarga syurgawi kita yang berharga ini perlu dihargai lebih-lebih lagi. Hari ini, marilah kita mengenal pasti dalam hati kita bahawa Tuhan ialah Bapa kita dan Ibu kita, dan kita ialah anak-anak Tuhan. Lagipun, adakah kita ingini apa-apa lebih daripada membimbing ibu bapa fizikal kita ke kerajaan syurga abadi, tempat yang dapat kita nikmati kehidupan kekal dan kegembiraan bersama-sama? Kita harus menjadi anak-anak syurgawi yang melaksanakan kewajiban begini terhadap ibu bapa kita. Di sini, walaupun hanya hubungan antara Tuhan Bapa dan anak-anak disebutkan, apabila kita melihat buku Galatia, kita dapat menjumpai testimoni bahawa kita mempunyai bapa dan juga ibu. Buku Galatia bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah siapa? Ialah ibu kita. Marilah sambung dengan ayat 27. Karena ada tertulis, bersukacitalah, hai si mando yang tidak pernah melahirkan, bergembira dan bersorak-sorailah, hai engkau yang tidak pernah menderita sakit bersalin, sebab yang ditinggalkan suaminya akan mempunyai lebih banyak anak daripada yang bersuami. Dan kamu saudara-saudara, kamu sama seperti Ishak adalah anak-anak janji. Kita ialah anak-anak janji seperti Ishak. Tetapi seperti dahulu, dia yang diperanakan menurut daging, menganiaya yang diperanakan menurut roh. Demikian juga sekarang ini. Tetapi apa kata nas kitab suci? Usialah hamba perempuan itu berserta anaknya, sebab anak hamba perempuan itu tidak akan menjadi ahli waris bersama-sama dengan anak perempuan merdeka itu. Karena itu saudara-saudara, kita bukanlah anak-anak hamba perempuan, melainkan anak-anak siapa? Kita ialah anak-anak perempuan merdeka. Di dalam buku Galatia bab 4 ayat 26, siapakah perempuan merdeka? Dia ialah ibu kita. Alkitab membuktikan sejelasnya bahawa kita ialah anak-anak ibu kita. Sama seperti bapa, ibu, dan anak-anak mesti wujud untuk membentuk sebuah keluarga di bumi. Alkitab mengajar kita sejelasnya bahawa seperti itu, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, dan anak-anak lelaki serta anak-anak perempuan rohani mereka wujud di dunia rohani, yaitu di syurga. Kita telah melihat di dalam buku 2 Petrus, bab 1 ayat 19 sebentar tadi. Alkitab bukannya berasal daripada kehendak manusia, tetapi berasal daripada kehendak Roh Kudus, yaitu kehendak Tuhan. Sekiranya demikian, Tuhan menjelaskan kewujudan Tuhan Ibu melalui Alkitab. Bolehkah Kristian yang mempunyai penegasan dan kepercayaan salah bahawa ibu tidak wujud, menerima keselamatan,
Mereka menafikan firman Tuhan. Jadi pastilah mereka akan hilang kelayakan untuk memasuki kerajaan surga. Semua orang mengetahui ini sebaiknya. Bukankah ia tertulis di dalam buku Matius bab 7, hanya orang yang melakukan kehendak Tuhan akan memasuki kerajaan surga. Tetapi walaupun Alkitab mengajar kita kewujudan ibu, jika seseorang menolak dan menafikannya, berkata, "Tidak, saya tidak dapat mempercayai ibu." Itulah bukti yang pasti bahwa orang itu bukan anak Tuhan. Roh Kudus memberi kesaksian kepada kita mengenai Bapa dan Ibu surgawi kita. Janganlah kita kehilangan iman kita dalam Kristus Ansanghong dan Ibu surgawi Yerusalem baru. Marilah melihat buku Kejadian, bab 1 ayat 26. Berfirmanlah Tuhan, baiklah kita menjadi manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut, dan burung-burung di udara, dan atas ternak dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Ia berkata di sini, baiklah kita buat apa? Baiklah kita menjadi manusia menurut gambar dan rupa kita. Persoalannya, berapa Tuhan menciptakan manusia? Bukankah jelas untuk memahami bahwa Tuhan yang menciptakan manusia adalah jamak, dan Tuhan yang berkata baiklah kita tidak mungkin adalah tunggal? Baiklah kita menjadi manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut, dan burung-burung di udara, dan atas ternak dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Maka Tuhan menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Tuhan diciptakannya dia. Tuhan menciptakan siapa? Laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Tuhan menciptakan lelaki dan perempuan menurut gambar Tuhan setepatnya. Memandangkan wujudnya Tuhan yang berimej lelaki dan Tuhan yang berimej perempuan, perkataan kita digunakan di sini adalah betul. Tuhan yang berimej lelaki, kita memanggilnya Tuhan Bapa. Jadi kita harus memanggil Tuhan yang berimej perempuan sebagai apa? Tuhan Ibu. Kita dapat melihat tidak ada makhluk hidup yang mempunyai kehidupan atau wujud di bumi tanpa ibu. Semua makhluk hidup ada ibu. Kalau begitu, di dalam Alkitab, mengapakah Tuhan memberi kita ajaran, hormatilah ibu bapamu? Adakah ajaran itu hanya berkaitan dengan ibu bapa fisikal kita? Kita perlu memahami terlebih dahulu, mengapakah Tuhan menciptakan semua sistem itu seperti ini di bumi. Marilah pergi ke buku Roma, bab 1 ayat 18. Sebab murka Tuhan nyata dari surga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia yang menindas kebenaran dengan kelaliman. Ayat 19. Karena apa yang dapat mereka ketahui tentang Tuhan, nyata bagi mereka. Sebab Tuhan telah menyatakannya kepada mereka. Sebab apa yang tidak nampak daripadanya, yaitu kekuatannya yang kekal dan keilahiannya, dapat nampak kepada pikiran dari karyanya sejak dunia diciptakan. Melalui sistem keluarga yang Dia ciptakan di bumi, apa yang mahu Tuhan nyatakan, sifat ketuhanannya yang tidak dapat dilihat. Inilah kehendak Tuhan yang tersembunyi dalam penciptaannya. Sama seperti bapa, ibu dan anak-anak wujud dalam sistem keluarga duniawi, bukankah jelas dan wajarnya, mesti juga ada kewujudan Tuhan Ibu dan anak-anak syurgawi bersama dengan Tuhan Bapa? Tuhan menciptakan segala sesuatu di bumi untuk menyatakan perkara-perkara yang tidak dapat dilihat. Kalian semua, Alkitab berasal daripada Roh Kudus Tuhan. Ia tidak pernah berasal daripada kehendak manusia. Jadi, Alkitab membuktikan kewujudan siapa? Bukankah Alkitab menyatakan kita bahwa Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, dan anak-anak syurgawi pastinya wujud? Jadi apakah kehendak Tuhan mempercayai kenyataan ini
ataupun menafikannya, sudah tentu kita mesti mempercayainya. Marilah melihat buku Matius, bab 13 ayat 10. Maka datanglah murid-muridnya dan bertanya kepadanya, "Mengapa engkau berkata-kata kepada mereka dalam perumpamaan?" Jawab Yesus, "Kepadamu bagaimana? Diberi karunia untuk mengetahui rahasia kerajaan surga, tetapi kepada mereka tidak." Walaupun firman yang sama diberikan, orang yang dibenarkan boleh menerima mesej di dalam hati mereka. Bahkan jika mereka ditunjukkan beribu-ribu bukti, orang yang tidak dibenarkan tidak mahu mempercayainya. Marilah melihat apakah yang dikatakan Tuhan kepada mereka dalam ayat 12. Karena siapa yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya, akan diambil daripadanya. Itulah sebabnya aku berkata-kata dalam perumpamaan kepada mereka. Karena sekalipun melihat, mereka tidak melihat, dan sekalipun mendengar, mereka tidak mendengar, dan tidak mengerti. Maka pada mereka genaplah nubuat Yesaya, yang berbunyi, "Kamu akan mendengar dan mendengar, namun tidak mengerti. Kamu akan melihat dan melihat, namun tidak menangkap. Sebab hati bangsa ini telah menebal, dan telinganya berat mendengar, dan matanya melekat tertutup, supaya jangan mereka melihat dengan matanya, dan mendengar dengan telinganya, dan mengerti dengan hatinya, lalu berbalik sehingga aku menyembuhkan mereka. Tetapi berbahagialah matamu karena melihat, dan telingamu karena mendengar." Apabila kita membaca buku Kejadian, bab 1 ayat 26-27, kita dapat merasai dan memahaminya. Buku Galatia bab 4 ayat 26 pula, kita dapat memahami sejelasnya. Tetapi bahkan jika mereka membaca ayat-ayat ini beribu-ribu kali, mereka masih tidak dapat melihat kewujudan Tuhan Ibu. Betapa kesiannya. Itulah sebabnya tertulis, "Tetapi berbahagialah matamu karena melihat, dan telingamu karena mendengar." Memang betul, kita semua yang berada di tempat ini sangat diberkati. Siapa yang telah kita temui untuk diberkati, kita telah menemui Bapa kita dan Ibu kita, dan kita telah dibimbing ke mata air kehidupan. Bukankah? Tuhan membenarkan kita menyadari dan mempercayai kewujudan Ibu Syurgawi Yerusalem baru kita, yaitu sumber air kehidupan. Tuhan meninggalkan tatanya dan kerajaan mulianya untuk menyelamatkan anak-anaknya. Dia datang ke bumi dan mengalirkan darahnya yang berharga di atas salib. Dia menjalani perjalanan Injil selama 37 tahun apabila dia datang kali kedua. Bahkan pada saat ini, Bapa dan Ibu kita sangat banyak berkorban bagi kita dengan usaha yang tidak dapat dilihat untuk melindungi kita daripada halangan syaitan. Marilah kita memberikan kesyukuran, kemuliaan, dan penghormatan sekali lagi kepada Bapa Syurgawi dan Ibu Syurgawi kita untuk pengorbanan mereka yang besar, untuk membimbing kita ke syurga. Kita harus mengukir di dalam hati kita sedalamnya ajaran hormatilah ibu bapamu. Bahkan terhadap ibu bapa fizikal kita di bumi ini, kita tidak harus memandang rendah mereka juga. Apakah yang Tuhan mahukan kita belajar di bumi ini, yaitu dunia yang dihasilkan oleh gambaran dan bayangan? Bukankah tersebut di dalam buku Roma bab 1? Melalui penciptaannya, Tuhan membolehkan kita melihat dan memahami sejelasnya sifat ketuhanannya yang tidak dapat dilihat. Jika Bapa dan Ibu tidak datang ke bumi ini, apakah yang akan berlaku kepada kita? Kita akan menjalani hidup yang singkat di bumi ini dan memasuki api yang kekal di neraka. Tetapi siapa telah menebus roh kita yang kesian daripada dosa, membimbing kita kembali ke rumah kekal kita, syurga? Mereka ialah Bapa Syurgawi dan Ibu Syurgawi kita. Ada sebabnya kita mesti menghormati mereka. Biarlah saya memberitahu Anda satu cerita. Pada zaman pertengahan, banyak peperangan berlaku antara tuan-tuan di Eropah. Dalam suatu peperangan, apabila satu negara diserang oleh negara pemusuhannya, seorang ibu dan anak lelakinya terpaksa melarikan diri dari satu tempat ke tempat lain. Sesiapa yang ditangkap akan dijadikan hamba ataupun dibunuh. Jadi mereka masuk ke dalam gunung dan menyembunyikan diri daripada musuh di dalam semak berduri. Namun,
musuh menjumpai mereka. Sekarang raja mereka memberikan perintah untuk membunuh semua orang. Seorang jenderal memerintahkan askar untuk membunuh anak lelaki itu dengan menggunakan anak panah. Tetapi apabila mereka melepaskan anak panah, ibunya melindunginya dan mengalirkan darahnya. Apabila jenderal itu melihat pengorbanan ibu itu, dia berkata, ibunya mengalirkan darah untuk anak lelakinya. Jadi kita tidak harus melibatkan diri lagi dalam nyawanya. Dan dia melepaskan anak lelakinya. Hari ini, melalui subjek hormatilah ibu bapamu, kita anak-anak Sion harus mengenang sekali lagi kehendak kudus Tuhan yang berkorban untuk dosa kita. Janganlah kita melupakan pengorbanan bapa dan ibu yang mengalirkan darah mereka demi keselamatan kita dan memberikan kesyukuran, penghormatan, dan kemuliaan abadi kepada mereka bahkan di syurga. Jadi bukankah Bapa menetapkan suatu hari untuk menyatakan dan mengumumkan Ibu Syurgawi kepada kita? Melalui hari Ibu Bapa Syurgawi, marilah kita, anak-anak Sion, memberikan lebih banyak kesyukuran, penghormatan, dan kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi kita. Saya berharap seikhlasnya, tidak ada satu roh pun yang meninggalkan lengan Bapa dan Ibu kita, tetapi mengikuti mereka kemana sahaja mereka pergi sampai akhir, supaya kita dapat memasuki kerajaan syurga. Terima kasih. Tuhan memberkati Anda.